Assalamualaikum. Oh, jauh kita mai Turki tak susah. Bawa budu, bawa peta. Bila makan lalu. Bawa sama belaca, jangan lupa. Ikan kering kau tak ada sini. Masya Allah. Assalamualaikum. Ni ikan kering. Sedap. Abi buraya bir porsiyon verin ha. Arkadaşlar gitmedi buraya. Kalau makin lagi loti boleh juga ni. Tak tahan dia panas. Minum. Otrab. Ini tak susah. Ada nasi. Sambal belacan sikit, kofta. Sedap pun sedap. Oh ni. Tadi buah terima lagi. Sedap ajak macam. Ni ni. Oh, hegak. Laku kedai, masya-Allah, ramai.